السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شكرا جزيلا جميع المشاهدين وشكرا أيضا لإضاءة ال تي في واهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد إلى برنامج طريق إلى النجاح أس بي ام واحد وعشرون اليوم سنتعلم المادة تفسير القرآن أو Uh, Tahfidzul Quran wa mana ma'ana hari mu'alim معلم Hari ini kita nak belajar tentang subjek Tahfidzul Quran. Tapi sebelum tu, kepada murid-murid sekalian, jom sama-sama kita pakai pelitup muka, kekalkan penjarakan fizikal dan yang paling penting, jangan lupa pakai cecair pembasmi kuman. Tapi sebelum tu, jom kita saksikan profil guru kita yang akan mengajar kita pada hari ini. Jom kita saksikan. Marhaba Ustaz. Kepa Ustaz? Alhamdulillah bi khair. Isma Karim. Ma'aruf Ishaq. Masya Allah Ustaz. Min al Madrasah Ustaz. SMKA Putrajaya. Masya Allah. Kam sana fi fi hadal Madrasah? Dua, dua tahun. dua tahun. Oh Masya Allah. Allah. Dua tahun Masya Allah. Allah. Uh, Ustaz, uh, maddah, uh, Hari Allah. ini kita nak belajar uh, subjek tahfidh Quran untuk STPM. Ishrin, Ishrin. baik ustaz. Uh, jadi saya nak tanyalah ustaz. Subjek yeah. ni kita boleh katakan subjek yang baharu. Betul. Apa pandangan ustaz tentang subjek yang akan kita belajar pada hari ini adakah ia satu subjek yang susah ataupun satu subjek yang digemari oleh murid-murid. Uh, Silakan ustaz. Baik bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi untuk tahfiz al-Quran mm -hmm. adalah satu subjek yang baharu ya yeah. subjek yang baharu bermaksud adalah satu peluang kepada anak-anak kita untuk melengkapkan hafazan al-Quran dan uh, melanjutkan pelajaran di arus perdana iaitu dalam STPM. Hmm, baik terima kasih Ustaz. Sebelum kita nak mulakan kelas al Quran kita pada hari ini, ya, uh, jom Ustaz kita buat SOP terlebih dahulu. Baik. Kita pakai cecair pembasmi kuman. Okey, Ustaz mulakan terlebih dahulu. Insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, silakan. Baik dan sekarang ni saya pula yang akan pakai cecair pembasmi kuman insyaallah. Ah ha, bila kita dah pakai cecair pembasmi kuman Ustaz barulah kita boleh buka pelitup muka kita insyaallah. Tapi masih menjaga penjarakan fizikal Ustaz. Betul. Ah ha, jangan buang merata-rata dan pastikan kita masukkan semula dalam bekas ya. yang kita bawa. Ha, supaya tidaklah terkena jangkitan. Uh, penyakit lah. iyalah meja kursi ni kita tak tahu ada kuman ke tidak ustaz betul, kan betul betul okey ustaz hari ni uh, subjek kita tahfizul quran yeah. uh, dan sudah semestinya uh, tidak dapat tidak murid-murid uh, perlu menghafal quran Betul. Uh, adakah mereka perlu menghafal 30 juzuk tu sekali ustaz uh, baik ya untuk stpm tahfiz uh -huh. ya uh, kita ada tiga semester satu semester 10 juzuk uh -huh. satu semester 10 juzuk jadi pelajar-pelajar sekarang dalam semester 3 perlu menghafaz juzuk 21 hingga 30 dan untuk peperiksaan akhir ini hanya juzuk 26 hingga 30 sahaja yang akan diuji. Okey ustaz ha, kita ni uh, nak sangat dengar suara ustaz. Ah ha, untuk membaca ayat suci Quran sebagai opening lah Insya untuk Allah. pertemuan kita ustaz. Allah boleh Allah sikit Allah. tak? Ha, untuk kita nak ambil barakah dalam pertemuan kita hari ini. Boleh sikit Ustaz? Insya-Allah. Okey, tafadhal. Mudah lah insya-Allah. Ah ha, boleh. <laughs> بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إن شاء الله. Masya Allah Ustaz, Barakallahu Fik. Mudah-mudahan pertemuan kita ini diberkati Allah SWT. Baik, Allah. uh, tadi Ustaz dah bagi tahu tentang apa pandangan Ustaz tentang uh, subjek STPM Tahfiz. Yeah. Dan sekarang ni kita nak dengar pula pandangan murid-murid kita tentang subjek kita pada hari ini. Jom kita saksikan. Insya Allah, jom sama-sama. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amirah Nasya binti Wisa pelajar STPM Tafiz semester 3 2020. Saya amat meminati subjek Tafiz kerana ia dapat menambahkan ilmu pengetahuan saya mengenai ulum al-Quran. Saya amat uh, meminati subjek Tafiz ini. Walaupun pada awalnya saya mengalami kesukaran, tetapi dengan bantuan para ustaz dan sahabat-sahabat saya dapat um, lebih yakin untuk skor dalam subjek ini. Jangan lupa doakan saya dan kawan-kawan untuk berjaya dalam STPM tafsir. Saya sangat menyukai subjek Tafis Al-Quran ini kerana saya dapat mengetahui banyak kemahiran tentang Al-Quran Jangan lupa doakan saya dan kawan-kawan dalam kejayaan STPM tahun 2020 saya amat meminati subjek tafsir al-Quran kerana ia dapat membantu saya untuk memahami al-Quran dengan lebih mudah walaupun terdapat pelbagai kesusahan namun dengan bantuan guru dan didik TV ia dapat meningkatkan kefahaman saya dalam tafsir al-Quran terima kasih guru dan didik TV didik TV KPM Alright, and to mana ma tarik ilan najah STPM 2020. Aliyom sana ta'alamul maddah tahfidhul Qur'an. Wa ma'ana aliyom uh, al-Ustaz uh, Karim, Ustaz Ma'ruf bin Ishaq. Uh, Ustaz, tadi ada murid-murid kita menceritakan tentang bagaimana mereka menghafal Qur'an dan sebagainya. Nak tanya Ustaz sikit lah Ustaz. Ustaz daripada umur berapa sebenarnya Ustaz menghafal Qur'an tu? Oh saya. Ah. Saya mula menghafal Al-Quran uh, bermula umur 16 tahun. Masya-Allah. 16 tahun. Mm -hmm. uh, sampai umur 20 tahun ambil diploma tahfiz. Mm -hmm. Selepas itu menyambung pelajaran di Mahat Syubra Mesir Masya Allah. Masya Allah. Jadi dengan ilmu dan pengalaman yang Ustaz ada hari ini, kita nak ambil tips yang menarik yang akan Ustaz kongsikan kepada kita semua. Baik Ustaz, saya tak keseorangan pada hari ini dan kita ada juga murid-murid yang akan menyertai kelas kita pada hari ini Ustaz. Ya. Tapi kita berehat seketika. Insya'Allah. Uh, Saufa uh, Naltaqi uh, Ba'da na Qalil. Uh, selepas ini kita akan bertemu lagi. Kita berehat seketika uh, kembali dalam uh, Road to Success STPM Ishrin. Ishrin kembali selepas ini. InsyaAllah. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, entum ana tarik ila najah STPM 2020. Al yawm sanata'lamul maddah uh, tahfidzul Quran wa ma'ana uh, muallim al ma'ruf bin Ishaq. Baik, hari ini kita bersama Al Fadil Ustaz Ma'ruf bin Ishaq. Uh, sebelum kita nak mulakan uh, kelas kita pada hari ini, kita nak kenalkan murid-murid yang akan uh, menyertai kelas kita uh, pada hari ini. Jom kita saksikan Ah, dah bersedia ke mereka untuk bersama dengan kita? Baik, kita ada uh, di talian bersama dengan Muhammad Wafi, kita ada Ahmad Abi, kita ada Rusdan, kita ada Tasnim, Abdul Arif dan Aisyah Idris. Kaifahalukum jami'an? Okey, halantum musta'idun lil imtihan. ...dan bersedia juga untuk menghadapi peperiksaan? Nah, ada ada. Alhamdulillah. Baik Ustaz, tanpa melengahkan masa lagi Ustaz, saya serahkan kepada Ustaz untuk memulakan kelas kita pada hari ini dalam subjek Tafsirul Quran. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Saya tidak berkesorangan rupanya mm -hmm. pada hari ini. Ditemani oleh Da'i Aiman yang petah bercakap handsome orangnya. Alhamdulillah. Terima kasih ustaz. Ya, tak sangka ya. Tak sangka yang sebelum ni kita tengok dalam TV, rancangan tanyalah ustaz, hari ini saya bersemuka dengan ustaz. Alhamdulillah. sama ustaz. Jadi, untuk anak-anak pelajar, apa khabar semua? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. alhamdulillah. sihat semua. Jadi, anak-anak pelajar yang berada di luar dan semua penonton Amin. diharapkan sehat dan walafiat semua insya-Allah. Amin. Jadi, insya-Allah Seterusnya, Ustaz nak memperkenalkan diri Ustaz iaitu nama dia beri Ma'ruf Ma bin Ishaq ya, bertugas sebagai guru tahfiz STPM di pusat tingkatan 6 SMKA Putrajaya. Jadi Alhamdulillah ini adalah subjek yang baharu dalam STPM. Bermaksud calon-calon yang ada pada hari ini adalah calon yang pertama akan mengambil peperiksaan tahfiz al-Quran. Mm -hmm. Baik. Ah, ha, ini soalan cepu emas. <laughs> Bilakah ya tarikh peperiksaan STPM Tahfiz Al-Quran kod 932/3 palang pada tahun 2020 ni? Mm -hmm. Ya. Siapa boleh bagi tahu? <laughs> siapa nak jawab? Ya, siapa boleh jawab? <laughs> Dibiasakanlah biasa kalau tarikh perpisahan ini. Aa, ingat, Insya InsyaAllah ya, anak-anak ya, calon-calon akan menduduki perpisahan pada 12 hari bulan 4 pada hari Isnin minggu hadapan. Oh, tak lama Bermaksud, lagi. ya hari ini sehingga hari Isnin lebih kurang ada 4 hari lagi calon-calon ya, pelajar ini boleh menyiapkan diri bagi hafazan Al-Quran dan Ulumul Al Quran. Hmm. Insya InsyaAllah. Okey Ustaz. Baik, Ah, ha, ini ya. 12 hari bulan April 2021 pada hari Isnin, sidang ketiga bermula 2.15 petang sehingga 4.45 petang. Ya, 2 jam 30 minit. Ah, uh -huh. ha, jadi calon-calon perlu berada di dalam dewan awal ya supaya lebih tenang ya untuk bersedia menjawab insya-Allah bagi format peperiksaan kod 932/3 insya-Allah ustaz akan menerangkan bahagian A mm -hmm. ya iaitu hizfu al-Quran untuk calon-calon STPM tahfiz ini semua calon sudah khatam 30 juzuk masya-Allah ya Masya 30 juzuk semester 1 10 juzuk a semester 2 uh, 20 juzuk mm -hmm. dan semester 3 30 juzuk ah hmm. cuma di dalam tahriri peperiksaan akhir semester tiga ini, pelajar perlu menyiapkan diri dengan lima juzuk hafazan mm -hmm. iaitu bermula juzuk 26 sehingga juzuk 30. Oh, masya-Allah. Ah, insya-Allah. Ah, ya. Jadi apa yang perlu pelajar-pelajar fokus, ya? Dalam lima juzuk, dalam lima juzuk tersebut sudah tentu ya, Sat, juzuk 26, juzuk 27, juzuk 28, juzuk 29 dan juzuk 30. Mhm. Mm nak tak nak ni kena lancar. Mm -hmm. Ya, mesti lancar mantap hafazannya. Ingat, ingat. Sebenar-benar ingat. Ah, ha, kalau lupa nanti takut ketah kosong. Ah, ha, tak boleh nak jawab. Ha, jadi yang kedua dalam juzuk 26 sehingga juzuk 30 kita lihat banyak surah-surah. Mm -hmm. Ya, kalau kita lihat daripada juzuk 26 kita ada 6 surah. Mm -hmm. 27 ada 6 surah. 28 kita ada 9 surah. Mm -hmm. 29 kita ada 10 surah dan akhir ada 37 surah. Dan banyak di antaranya adalah surah-surah pilihan saya. Ya, betul. Mm -hmm. jadi bermaksud dalam semesta 3 ini pelajar agak mencabar ya, berbanding semester satu dan semester dua. Seterusnya, apa yang perlu calon fokus iaitu kaedah resam Osmani. Ya, dalam penulisan Al-Quran nanti, pelajar wajib menulis jawapan dengan menggunakan resam Osmani. Oh, wajib. Sekiranya gagal mengikut resam Osmani, maka markah akan diputung. Mm -hmm. Ya, markah akan dipotong. diputung. Baik. Okay. Ya. 5 juzuk. Ha juzuk 26, 27, 28, 29 dan 30. Inilah pelajar-pelajar ya. wajib ingat. Ya. Kena masyilah. Mm -hmm. Ha kalau bahasa orang Tahfi ni kena masyi tamam. Mm -hmm. Ya. Baik. Boleh tak Ustaz minta seorang pelajar baca awal juzuk 26? Siapa boleh? Okey, Rashdan tu. Ya, Rashdan. Ah, okay, ha okey. Kan? bersedia. Cuba baca Rashdan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا. وَمَأْوَاكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُمْ مِنْ نَاصِرِينَ صدق الله ما شاء الله صدق ini salah satu imam-imam besar Allah di Sumatera Putra SMK Putra Jaya ya untuk pelajar tingkatan 6 memang kita alhamdulillah dikurniakan pelajar-pelajar yang mempunyai suara-suara yang sedap masyaallah hebat bila sejuk dengar bila solat tu Allah sejuk <laughs> hati eh, insyaallah kita akan teruskan bagi juzuk 27. Uh, saya minta kepada pelajar bernama Tasnim untuk membacakan awal juzuk 27. Uh mm -hmm. Silakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala fama khatbukum ayyuhal mursalun. Qalu mujrimin linursila alaihim hijaratan min tin musawwamatan 'inda rabbika lil musrifin sadaqallahu Allah Azim. Allah Azim. Allah Azim. Bila kita dengar tu, eh? semacam kita berada di tanah suci. Allah Azim. Imam Mahir Mu'akili. Sejuk Allah pun Allah mak mengandungkan. Allah Itulah kelebihan anak-anak kita ini. Seterusnya, ya, eh? juzuk 27. Siapa ya? Muhammad Wafi. Cuba baca awal juzuk 28 insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qad hmm. sami'a Allahu qawlan allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma. ...inna innallaha samiuun basir. S)\|_{lahu alazim. Al uh. Alhamdulillah. Cair ustaz. Insya-Allah. Ha, jadi kita Masya Allah. harapkan dengan bacaan al-Quran tersebut eh, dapat melembutkan hati-hati kita insya-Allah insya dan anak-anak bersedia lima juzuk untuk menjawab STPM semester 3 ini insya-Allah. Mereka ni masuk-masuk uh, STPM ni ustaz mereka dah memang hafal ke atau bagaimana ustaz? Baik. Baru mula hafal. Pada mulanya uh -huh. syarat untuk kemasukan ke STPM Tahfiz ini adalah minimum tujuh juzuk. Minimum, minimum tujuh juzuk. Masya Allah. Ya. Untuk menghafaz. Maknanya pelajar perlu menghafaz tujuh juzuk sebelum itu. Uh -huh. Tetapi sejarah baru. Untuk semester dua pada hari ini SMK Putrajaya hmm. ada pelajar yang tidak pernah menghafal hmm. tetapi hari ini dapat menghafal sangat baik dan telah melepasi sukatan hafazan Masya Allah. sangat hebat. Maksudnya semua pelajar berpeluang untuk menghafal Al-Quran. Hmm. Ya. Yeah. Uh, kita dengar. Kebanyakan kan? pelajar adalah hmm. mereka yang sudah menghafal Al-Quran sebelum ni. Ha, jadi masuk ke STPM Tafiz ini untuk menambah lagi kekuatan hafazan Al-Qurannya. Sedikit mungkin Ustaz boleh ceritakan kelebihan bagi mereka mereka ini yang menghafal Quran Ustaz. Ya insya-Allah. Aha. Apa apa kelebihannya Ustaz? Mungkin Ustaz boleh kongsikan. Allahu akbar. Sebenarnya ya, untuk menghafal Al-Quran ni banyak kelebihannya <tuh> ya. Banyak kelebihannya yang kita maklum ya. Satu barakahlah. Ya, mm -hmm. ke satu ada keberkatan dalam ya, keluarga, hmm. keberkatan dalam keluarga anak-anak yang ada jiwanya Al-Quran, hmm. Insya Allah kita akan tanamkan sekurang-kurangnya hmm. satu keluarga satu anak yang tahfiz hmm. Al-Quran. Moga-moga dengan adanya anak-anak tahfiz ini, dah akan membantu keluarganya insyaallah. Allah itu yang kita nak Ustaz. saya insya nak Allah. sangat. Eh nanti uh, korang semua yang murid-murid uh, yang menghafal Quran ini jangan lupa Tarik saya lah. saya so masuk dalam syurga insya ya. Insyaallah. Allahu akbar. Kita penat-penat datang ke bumi ini uh, kita nak uh, peluang untuk ke syurga ni Ustaz kan. Baik. Allah. Jadi saya nak tambah Silakan. ya. Bagi juzuk 26, 27, 28, 29 di antara lima juzuk ini ada surah-surah yang masyhur. Mm -hmm. Surah-surah yang orang kata glamour. Kemungkinan akan keluar juga soalan daripada surah-surah begitu. Mungkin surah Al-Mulk. Sebab hari ini boleh katakan setiap hari selepas solat isya pelajar akan membaca kita juga akan baca surah Al-Mulk sebagai amalan harian. Mungkin keluar. Wallahu a'lam. Bonus, sahaja. Bonus. Dan satu lagi kena ingat pelajar-pelajar ayat-ayat mutasyabihat, ayat-ayat yang samar-samar ini pun perlu ditekankan. Ya. Baik tips yang ketiga tadi adalah penulisan kaedah rasmul usmani mm -hmm. ya jadi yang pertama al hazfu ya kalau kita lihat di sana apa dia makna al hazfu mm -hmm. membuang huruf Aha. contohnya wal mushrikat ya okay. kalau dalam bahas penulisan biasa mm -hmm. kita akan menulis wal mushrikat kaf alif ta mm. tetapi rasmul usmani menggunakan alif yang kecil itu alif mm -hmm. sagirah itu digantikan alif Oh ah, alhasfu yang kedua Al-Hamzah ya al hamzah iaitu apa penulisan hamzah menumpang pada huruf yang lain mm -hmm. yang ketiga Al-Ziyadah menambah huruf ya menambah huruf iaitu pada alif ini kalau kita mm. lihat unziru ada alif di sini seterusnya alibdal menggantikan huruf dengan huruf yang lain contohnya bilhuda kalau dalam kalimah Arab kita akan tulis ha dan alif. Mm -hmm. nah, tetapi dalam rasm Uthmani kita akan gunakan alif ini. Oh. Yeah? Seterusnya al-faslu wal-waslu. Ya, yeah? kalau kita lihat di sini memisahkan dan menyambung tulisan pada kalimah huruf inna dalam al-Quran ada alif nun dan mim alif itu berpisah. Hmm. Dan ada juga yang bersambung. Sambung. Ah. Sebab itu dikatakan Rasmul Osmani, Osmani kita kena ikut. Oh. Akhir sekali, ma fihi kira'atani. Kalau kita lihat di sini, kalimah yang mengandungi dua bacaan. Ya, ditulis dengan salah satu bacaan iaitu sirat. Kalau kita belajar kira'at, ada yang membaca dengan sin. Hmm. Ada yang membaca dengan hmm. sot. Uh, hmm. uh, ya. Jadi Penulisan dengan sort itu boleh mewakili juga bacaan sin. Oh, okey. Ah, Insya-Allah. Baik. Jadi ini adalah uh, kaedah resam Osmani yang wajib pelajar tulis mm -mm. ketika menjawab soalan nanti. Ada tips Ustaz supaya tak keliru sama ada mungkin kena highlight ke Ustaz ataupun nak kena asingkan ke bagaimana ada ada uh, tips apa Ustaz bagaimana baik, baik, eh? Supaya dalam tak confuse nilah dalam pendidikan uh -huh. yang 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 kita ajar ya dalam kita kita mengajar dan seharian di di sekolah ya kita akan bagi kepada pelajar latihan menulis oh latihan sebab pelajar bila selalu menulis dia akan nampak contoh kalimah hmm. az zakah ya kalau dalam kalimah Arab az zakah itu menggunakan kalimah alif lam zaif alif ta mm -hmm. tetapi rasmul usmani menggunakan waw wow, alif lam mm. zaif waw ta, ta. Oh. sebab itu pentingnya penulisan mm -hmm. sambil kita menghafal kita kena menulis okay. sebab itu bukan sekadar sekadar menghafal tetapi pelajar kena juga menulis mm -hmm. bagaimana penulisan rasmul usmani yang bila menulis ni dia dia akan lebih ingat ustaz ya betul oh, okey ustaz baik ini contoh contoh soalan aha jadi ustaz nak tanya Ahmad Muhammad Wafi cuba terangkan kepada ustaz kunci soalan bagi soalan ini kunci soalan bagi soalan ini uh, tulis semula dan lengkapkan. Okey, baik. Terima kasih, ya. Cuba kita lihat, betul. Tulis hmm. semula. Jadi, kepada pelajar-pelajar, apabila dapat soalan, tengok arahan soalan. Hmm. Ya, arahan soalan dan biasanya al-Quran dalam tahfiz al-Quran, pelajar kena sambung bacaan. Oh, okey. Ya, kalau dalam tahdiri kena tulislah. Oh, ya? kena tulis. Dari awal, Ustaz mengikut kepada soalan. Okey. Oh. kalau soalan di sini, sila tulis semula dan lengkapkan ayat berikut dengan menggunakan Al Rasmu Usmani. Mm -hmm. ya? Firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Muhammad ayat 7 hingga 11. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم سهينجا wa annal kafirina la pelajar-pelajar kena menulis daripada awal sila tulis semula maksudnya apa bila kata tulis semula pelajar kena tulis semula daripada ya ayuhan ladzi betul okey kalau tak tulis terus sambung yang surkum selepas itu maka akan terganggu makna oh sayanglah sayanglah sebab itu kena kena fahamkan menggunakan rasml usmani ha tengok pula suruh apa suruh Apabila pelajar dapat soalan ini surah Muhammad kita dah terbayang surah Muhammad tu kat mana hmm. sebelah kanan ayat yang ketujuh kita dah nampak ayat pertama di atas bermaksud ayat yang ketujuh berada di tengah-tengah oh ha, sebelah kanan jadi pelajar bila dapat soalan tengok surah tengok arahan dia boleh menggambarkan di mana hafazan di mana soalan tersebut dah boleh capture dah yes. oza. Sebab itu bila kata pelajar-pelajar ini menghafal, saya melarang pelajar-pelajar menggunakan al-Quran yang pelbagai. Oh, sebab dia mengganggu variasi hafazan. Oh macam tu. Maksudnya kadang-kadang ada pelajar menghafal Uh, ada Quran kecil, Quran kecil ada oh. Quran besar, dan ada juga Al Quran yang bermakna. Bila bermakna itu, dia kacau, oh. yeah? dia kacau gambaran. Oh itu tip saja. Ya betul. Oh, okay. Baik. Ini soalan yang pertama. Terus. Yeah? Soalan yang kedua, sama juga sambungkan hmm. enam ayat selepas ayat di atas menggunakan Rosm Osmani. Hmm. Ya. Yeah? Bermaksud apabila soalan di sini ada dua ayat, mm -hmm. enam ayat bermaksud pelajar kena menjawab sehingga ayat yang ke-8. Oh, okey. Dua, enam, jadi lapan ayat. Seterusnya, B, tulis ayat kelima dalam surah Al-Jumu'ah dengan menggunakan Rasmul Usmani. Oh. Semua tulisan menggunakan Rasmul Usmani. Ya. Dan hati-hati ya, dalam juzuk 28, kita ada banyak surah bermula yusabbihu sabbaha eh, surah al jumah kita tak nampak kalau surah an najmu kita nampak wan najm dia membantu hmm. tetapi surah al jumah kita tak nampak kita tak nampak awalnya sabbihu ke Sabaha sabbaha ke hmm. sebab itu pelajar-pelajar kena kena betul-betul betul, ya? betul dia baik ya dan markah di sini lima-lima bermaksud kalau lima-lima ini markah lebih kurang eh uh, maaf maaf ya ma maksudnya jawapan itu tak panjang lebih oh. kurang dua ke tiga baris sahaja. Aha. Baik. Soalan seterusnya, tulis semula dan sempurnakan ayat yang berikut ha ya menggunakan rasa Osmani juga pada surah al mulk ayat 27 hingga 30. Kalau keluar soalan ini rezeki anak-anak. Bonus saja ya. Bonus sebab hmm. setiap malam baca. Betul betul. Ha? Sebab itu saya kata surah-surah yang masyhur Kena jaga-jaga juga. Hmm. Ya? Dan seterusnya, tulis ayat 9 hingga 19 surah Ya, Surah Infitor ni, juz 30 pun banyak ayat-ayat hmm. yang lebih kurang sama. Ya? 10 hmm. markah. Jadi habis. Pelajar kena wajib jawab tiga sahaja daripada empat soalan. Tiga sahaja. Kalau nak jawab semua pun, hmm. pemeriksa hanya jawab tiga sahaja mm -hmm. ha insyaallah. Okay, Jadi baik, alhamdulillah. Oh. oh habis dah. Jadi habis sebelum dah. itu ada, saya ada nak ada bagi tips sikit Saya, sikit. saya okay. nak bagi tips okay. sikit. Jadi dalam masa 3 4 hari ini pelajar-pelajar mm -hmm. kalau boleh hafazan yang ada mm -hmm. dibawa dalam bacaan solat. Mm -hmm. Oh. Dia sangat memberi kesan yang baik. Cepat ingat eh. Cepat ingat. Mm -hmm. Yang kedua bawa kawan-kawan buat halaqah kita test uji kawan-kawan kita. Ya. Cuba baca surah ini. Cuba baca surah ini maknanya kita sambil menguji pelajar-pelajar challenge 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 ya, ya oh. betul dan itu sangat membantu hafazan pelajar-pelajar dan yang ketiga banyakkan menulis menggunakan rosmul. Ustaz Oh, okay. Jadi alhamdulillah terima kasih cukuplah banyak setakat ini insya-Allah. Terima kasih banyak Ustaz Makro. Terima kasih sama-sama. Ah, yang mana hari ini kita pastikan ni semua ni memang besar Ustaz eh. Ya yeah, betul. <laughs> Artis pun ada dalam ni. Oh, okay. <laughs> dan kita ucapkan terima kasih kepada Ustaz Makro bin Isa dan selepas ini murid-murid sekalian kita akan bersama dengan guru seorang lagi. Nak tahu siapakah guru yang akan bersama dengan kita? Kita akan bertemu lagi selepas ini uh, Road to Success STPM Ishrin, Ishrin. Kembali selepas ini. TV KPM Didik TV KPM Ahlan wa sahlan antumana tarik ilan najah STPM ishrin ishrin Aliyum sanata'alamul maddah at-tahfidhul quran Dan selepas ini kita akan bersama dengan guru kita Seorang lagi dalam subjek ini Anda mesti nak kenal siapakah guru itu Jom kita saksikan profil beliau Kita ada di studio Ustaz Badrul Hanif. Apakah, apa khabar Ustaz? Alhamdulillah khair. Masya Allah, biru menyala hari yeah, ini. Eh? Semangat tu yang kita nak. Semangat punya. itu yang kita nak. Baik Ustaz, saya nak tanya satu soalan. Yeah. Uh, Ustaz dah berapa uh, tahun uh, menjadi uh, guru tahfiz Ustaz? Guru tahfiz saya 11 tahun. Barakallahu fi. Sebelum kita nak mula Ustaz, yeah. kita buat SOP terlebih dahulu. Boleh. Okey, silakan Ustaz. Baik. Dan kepada murid-murid, jangan lupa sebelum kita mulakan kelas, kita pakai cecair pembasmi kuman. Kemudian Ustaz boleh buka face mask. Okey. Alright dan uh, boleh letakkan di bekas. Ah, ustaz ya, ada bawa bekas, kita bawa bekas, ah. bekas siap. Hmm, ah macam ni baru betul. <laughs> <laughs> Supaya nak menjaga kebersihan, Aiman. Menjaga kebersihan uh, ustaz eh. An-nazafatu minal iman. Oh, betul okay. kata ustaz tu. Ah, kebersihan itu separuh daripada iman. Yeah. Baik, ustaz kita nak okay. kenalkan murid-murid uh, kita Uh, di belakang sini kita ada uh, Muhammad Wafi, uh, Tasnim Shukri, Rusdan, Abdul Arif, Aisyah dan juga Ahmad abid. Masing-masing ha, mempunyai suara ha, yang luar biasa. Dan itulah tu. ha, Berseri-seri pula berseri wajah mereka. Ustaz, dan pastinya murid-murid uh, di rumah mesti nak dengar Ustaz pun uh, membaca KSJ Quran. Kalau nak dengar stay tune sehingga ke akhir siaran. Baik Ustaz, uh, tadi uh, Ustaz makruf dah menceritakan uh, beberapa uh, tips bagaimana untuk menjawab soalan di antaranya ada yang kena tulis daripada awal, kemudian sama Semula uh, dan yang paling penting kena tulis dalam resam Usmani. Ya, baik betul. untuk bahagian yang uh, seterusnya Ustaz. Mungkin Ustaz boleh ceritakan kepada kita. Apakah yang akan kita pelajari. Silakan Ustaz. Okey, Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baik. Apa khabar semua? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Moga-moga kita semua berada di bawah lindungan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu Amin. Okey. Kalau tadi telah pun kita bersama dengan Ustaz Ma'ruf di bahagian A iaitu subjek tafiz Al-Quran, bahagian A yang membicarakan tentang hifz Al-Quran memang. Eh, Man? Uh -huh. Tapi di bahagian B ini adalah yang membicarakan tentang maharat ...Ulum al-Quran. Apa tu Ustaz? Maharat tu? Kemahiran mm -hmm. uh, ilmu al-Quran. Okay. Ini sangat pentinglah kan kepada pelajar-pelajar mm -hmm. ni, calon-calon kita ya, para penonton perlu bila ber, bila uh, bergelar sebagai seorang hafiz al-Quran, mm -hmm. para hufaz ni berkat insya-Allah ah uh, kena tahu ilmu uh, kemahiran al-Quran ini. Mm, Okey Ustaz. Jadi ustaz akan fokus mengenai uh, bahagian B yang bagaimana calon-calon perlu Uh, fokus di saat-saat saat akhir ini. Ini sebenarnya seperti yang dimaklumkan oleh Ustaz Makruf tadi mm. adalah subjek yang first batch Aiman. Oh, jadi first batch. sudah pasti ya bila bila first batch ni uh, pastinya akan ada rasa gundah gusar <laughs> kan. <laughs> uh, tertanya-tanya bagaimana bentuk soalan, mm -hmm. bagaimana nak menjawab soalan ini, bagaimana nak menjawab soalan itu kan. Yeah. Tapi jangan risau, jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan Ustaz, kita road to success <laughs> Yes TV <and> Tafsir <laughs> Al-Quran. Mm. Okey. Baiklah, sebelum Ustaz teruskan, ya. kita ke ke lebih jauh lagi. Lebih jauh lagi. Okay, Ustaz mm -hmm. nak imbas kembali mm -hmm. kod kertas, kod kertas yang telah pun diduduki oleh calon-calon STPM mm -hmm. dan yang akan diduduki oleh calon-calon mm -hmm. STPM. Oh, okay. Iaitu kod kertas 932/1 yang telah pun diduduki oleh para, para, pelajar iaitu semasa semester satu. Uh -huh. Iaitu uh, yang mengandungi bahagian A, e, Hifz Al-Quran dan juga Maharat Kiroat, Iman. Eh, Maharat Iman, eh, ah. tahu Kiroat? Oh, ah, itulah Ustaz, Kiroat ni macam jenis bacaan. Ah, macam Jenis bacaan macam oh. Waduha kan? Uh -huh. Waduha wal iza saja. Ah, bukan oh. saja saja dia baca macam tu Ahmad. Oh, maknanya itu ada dia punya jenis. Ya, saya... ada khilaf khilaf okay. bacaannya. Kalau hmm. nak tahu kena masuk ambil STPM lah. Ah, uh -huh. sebab okay. saya biasa dengar mungkin di Mekah lah saya. Ya. Ah. Okey, untuk seterusnya kod kertas 932 3 ni, uh, struk 2 maknanya saya, 2 yang telah pun diambil oleh calon-calon di semasa semester 2 iaitu hifz al-Quran dan juga maharat uh, resam Al-Quran, mm -hmm. penulisan Al-Quran, maharat dobtul Quran, mm -hmm. bagaimana peletakan tanda, baris dan juga titik dalam Al-Quran. Dan yang ketiga, ma uh, maharat fawasil Al-Quran. Oh. Itu telah pun dipelajari oleh calon-calon kita pada semester kedua. Mm -hmm. okay? Dan ini kod kertas yang akan diambil. Yang ni yang berdebar-debar. ni kan? Pada 12 April 9, hari Isnin nanti. Sembilan tiga dua struk tiga. Okey. Dan yang terakhir kod kertas sembilan tiga dua palang empat ini Aha. yang telah pun diambil oleh calon-calon dengan jayanya. Oh, dah selesai. Dah selesai. Oh, okay. kerja khusus, Aiman. Hmm. Semester satu, semester dua, Tiga. ditanya di soal secara lisan. Oh. kalau istilah kita kami yang hafal Quran ni kita akan panggil tebuk. Oh tebuklah tebuk Al-Quran. Eh. Tebuk <laughs> Okey. Baiklah yang kita nak lihat sekarang adalah kod kertas 932 struk 3. Okey. Okey, jom kita tengok. Okey. Mm -hmm. Di bahagian B, ah maharat ulum Al-Quran Calon-calon akan diberi dengan soalan EC, uh -huh. tetapi calon-calon perlu menjawab empat daripada lima soalan esei yang uh -huh. akan memberi markah sebanyak empat. ...40 markah 40 banyak ya eh, mana banyak ni San. 40 hmm. markah tambah sikit ah, okay. lagi dulu dah jangan risau teruskan nanti Ustaz akan bagi lagi panduan di saat-saat saat akhir ni mm -hmm. ah, biar 40 di dalam genggaman menggapai kecemerlangan Tafiz al-Quran 40 markah ah, dah 40 ada 40 tu dah. jangan kurang okey okey okay. okay, insyaallah teruskan kita lihat dari segi masa calon-calon mm -hmm. okay, dan juga para penonton 2 jam 30 minit kita telah cadangkan kepada calon-calon supaya menjawab bahagian A 1 jam. Uh -huh. Satu soalan 20 minit. Tiga uh -huh. soalan perlu jawab bahagian A jadi bermakna uh, 60 minit, 60 minit uh -huh. 1 jam. Okey. Di bahagian B pula ada Uh, empat soalan uh -huh. okay, dan juga satu soalan kita cadangkan supaya calon-calon menjawab 20 minit. Uh -huh. Jadi calon-calon akan berbaki masa sebanyak 10 minit uh -huh. untuk tujuan semakan jawapan. Cukup ke ustaz? Cukup 5 oh. minit di bahagian A <laughs> dan 5 minit semak di bahagian okay. B. Okey. Baik. Okey, baik. Uh, seterusnya jenis soalan uh -huh. uh, seperti yang kita lihat tadi soalan esei sudah pastilah subjektif iaitu contoh-contoh soalannya ialah nyatakan berikan huraikan jelaskan uh -huh. akan bincangkan ini contohlah uh -huh. yang pasti contoh-contoh ini akan memberi markah-markah yang berbeza okey okey uh -huh. dan seterusnya teknik penulisan ini yang selalu calon-calon kita buat salahlah uh -huh. okey Pen mata bulat kita uh -huh. nasihatkan supaya tulisan itu nampak kemas. Oh. Okey, satu helai satu soalan uh -huh. uh, guna satu soalan besar satu A uh, satu B satu C di belakang helai yang belakang. Uh -huh. uh, jadi satu helai untuk satu soalan besar. Oh. Okey, kemudian turutan nombor soalan uh. ini pun selalu juga uh -huh. uh, soalan uh, di helai yang, yang pertama soalan yang pertama satu A. Okey. Yang di bawahnya soalan 6B Bang. Ya, macam mana boleh jadi? Ya, itu saya. jangan sesekali lakukan ya. Dia Nanti akan itu. memberi beban kepada pemeriksa kertas pula. Okey. Dan yang seterusnya pembuka jawapan. Mm -hmm. Ini nak mencantik tekan jawapan kita. Okey, betul. okey, pembuka jawapan. Mm -hmm. Okey, siapa yang pernah lihat sukatan mata pelajaran? Angkat tangan. Ha, ada yang pernah. Ada tak? yang pernah lihat tak sukatan mm -hmm. pelajaran Tafiz al-Quran. Dah tiga semester ni kan. Ha -ha. Sudah pastilah dah hadam dah semua dah angkat <laughs> tangan, okey. Okey. Kalau lihat di dalam sukatan mata pelajaran itu telah dinyatakan objektif sukatan mata pelajaran itu. Okey. Calon dapat mengetahui, calon dapat memahami. Okay? Di situlah garis panduan dalam pembinaan soalan untuk menentukan elemen utama soalan. Mm -hmm. okay? Di uji pelajar, sama ada pelajar mengingat definisi. Okay. Contoh, sama ada pelajar mengetahui perbezaan. Mm -hmm. Sama ada pelajar dapat menganalisis kaedah. Itu semua... Di, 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 dimainkan di dalam soalan mm -hmm. untuk melihat mengukur tahap kefahaman pelajar. pelajar. Okey. Mm -hmm. Jadi semua ini elemen-elemen uh, ini telah pun ustaz keluarkan tajuk-tajuk dari maharat ulum al-Quran okay. supaya memudahkan calon membuat Uh, fokus di saat-saat akhir bagaimana nak nak mengulang kaji tajuk-tajuk ini. Senang nak buat nota ustaz ya? Senang nak hmm. buat notas. Habis saja tu sasat ni, Aha. terus boleh. Terus. Terus boleh fokus. Oh, Okey. Okay. So kita lihat definisi. Baik. Ah uh, ada lapan tajuk. Mhm. Uh -huh. Okey. tajuk ini sahaja di dalam maharat ulum al-Quran yang mempunyai definisi. Mhm. Uh -huh. Okey. Kalau kita lihat definisi tarikh mushaf ayat itu definisi Al-Quran di dalam tajuk Tarikh Mushaf. Ada masahil sahabah, pelajar-pelajar ini -pelajar uh, belajar, Iman. Uh, Mushaf-mushaf yang ditulis oleh para para, uh, para oh, sahabah. Ya, Aha. ada. Kemudian nasikh dan mansuh, iaitu definisi uh, nasku, mm -hmm. nasakh. Mukam dan Mutasyabih. Mutasyabih al-alfaz, mm -hmm. ikhtilaf al-alfaz, al-qiraat. Mm -hmm. Asbab al-nuzul dan juga al-ibrah bi-umum. Al-lafz la Bikhusus, khusus asbab. Okey. Okay. Widya. Kan? Definisi ini kena hafal 100%. Kena hafal. Seandainya calon-calon dapat mengesuai 8 ini, hmm. sudah pasti 2 ke 6 markah di dalam genggaman. Oh, mesti keluar. Definisi. Mesti keluar. Oh, okay. Penting hmm, okay. tu. Sebab nak menguji sama ada pelajar mengetahui ataupun memahami tajuk-tajuk yang telah mereka pelajari. Ha, uh, ini definisi. Ini definisi. Baik. Kita kita lihat tengok. Mm -hmm. Boleh ya eh? kita uji oh, tengok. Kita test kita tes, tengok. Uh. Okey. Uh, di sini pelajar-pelajar. Okey. Definisi nasakh. Uh. siapa yang boleh? Wafi bolehkah? InsyaAllah Wafi. Boleh. Wafi anak angkat saya daripada berjaya. Oh, masya-Allah. Sebab cakap dengan berjayalah. Oh, berjaya eh? <laughs> uh, oh. saya Agama Kedah. Oh, oh Kedah. tu dia. Okey, Ofi. Definisi Nasah. Okey, baik, Zain. Uh, definisi Nasah dari sudut bahasa, Nasah itu bermaksud menghilangkan sesuatu atau menghapuskan sesuatu atau memindahkan sesuatu atau mengubah sesuatu tetapi masih mengekalkan keadaannya atau oh. membatalkan sesuatu dan menempatkan sesuatu yang lain sebagai gantinya. Manakala dari sudut istilah pula, mengangkat dalil syar'i sama ada al-Quran atau as-sunnah dan memutuskan dalil tersebut dari diamal oleh seseorang mukallaf. Itu saja. Jawapan allah, allah Pasti dia jawapan dia. <laughs> Memang luar biasa. Okey. Okay. Seterusnya kita seorang lagi kita test boleh ya? Al-ibra bi umum al-lafz la bi khusus as-sabab. Siapa yang boleh di sini? Arif. Okey, ada yang Aha. angkat tangan. Okey. Kita lihat kita uji tengok kan. Ya Ustaz. Okey. Uh, Al-Ibrah bi umum uh, al-lafzu la bi khusus asbab. Bermaksud mengambil pelajaran atau hukum dari keumuman lafaz bukan dari kekhususan sebab. Mm -hmm. Mm -hmm. Bagus, betul jawapannya, oh, okay. jawapan dia Aiman. Baik. Tepat sekali. Hmm. Ah, ah okey. Insya-Allah. Enam markah. Enam markah. Wuih, banyak tu. Okey, baik. Kita teruskan lagi Aha. dengan elemen utama soalan yang seterusnya iaitu perbezaan ataupun perbandingan. Mm -hmm. Okey, ini ada dua tajuk yang boleh diukur dan dijadikan soalan dalam bentuk perbezaan mm -hmm. ataupun perbandingan. Yang pertama, pengumpulan Al-Quran iaitu pada tiga zaman. Mm -hmm. Kalau Ustaz-Ustaz suka sebut z. 3Z. Okay. Apa itu Ustaz? Zaman Baginda Rasulullah, mm -hmm. zaman Saidina Abu Bakar okay. dan juga zaman Saidina Uthman. Oh, tu ada okay. R A B U tu apa? Sahaja? R A B sebab nak muda ingat Trizek ingat hari Rabu oh. kan. Jadi hari Rabu. Oh. Pekan Rabu. Ah, pekan Rabu. Okey. <laughs> Okey. <laughs> okay. Jadi hari Rabu semua kita ingat zaman baginda Rasulullah, zaman Saidina Abu Bakar, zaman Saidina Uthman. Tiga mm -hmm. ini berlaku proses pengumpulan Al-Quran. Okay? Mm -hmm. Yang perlu ingat, apa yang calon perlu ingat daripada ya, penonton sebenarnya, faktor pengumpulan. Mm -hmm. Okay? Faktor pengumpulan Al-Quran, proses pengumpulan Al-Quran dan siapa yang terlibat di dalam pengumpulan tersebut. Aha. Okay? Bila dapat menguasai kesemua ini, faktor ini sebenarnya Aiman, pelajar-pelajar bukan hanya dapat menguasai soalan daripada perbandingan dan juga perba perbezaan. Tetapi seandainya hanya soalan huraikan uh -huh. perkembangan ataupun pengumpulan Al-Quran pada zaman Sadina Abu Bakar, uh -huh. so pelajar dah ada. Oh, tiga perkara ni. Tiga perkara ini. Hmm, dah dapat okay. pulmak lah dekat situ. Sudah so, dapat dah untuk hurai, Baik. huraian. Uh -huh. Okey, seterusnya mukam dan mutasyabi pun boleh dijadikan soalan uh, perbezaan. Uh -huh. Okey, antara mukam dan mutasyabi, mukam jelas maknanya Uh, mutasyabih tersembunyi maknanya Nanti kita akan lihat dalam soalan mm -hmm. Dan uh, kalau Ustaz sebut tadi perbezaan tiga zaman ni Kita buat jadual lah Ustaz ya Ya, kita oh. boleh buat jadual Ataupun kita boleh buat dalam bentuk ayat Jangan oh, boleh juga. kita buat dalam bentuk poin sahaja hmm, Baik Ustaz, yeah. faham okay, Ustaz Seandainya soalan itu nyatakan, mm -hmm. boleh Tetapi seandainya soalan itu huraikan mm -hmm. dan jelaskan Kita perlu jelaskan dengan isi dan juga contoh mm -hmm. okay, Kalau huraian. perbezaan ni Ustaz, berapa mangkah dah ni? Mana? Kalau yang ni berapa markah dah kita dapat ni Yang ini. Ha uh -uh. Ini pun sama. Kalau San, kalau dia minta hmm. nyatakan dua perbezaan, uh -huh. so kita akan dapat empat markah. Oh, baik. Uh -huh. di sini dua dan di sini dua. Oh, banyak dah tu Ustaz. Ha ah, banyak dah. Tak <laughs> nak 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 cukup 40 lah dah ni. Nah, cukup <laughs> <oleh>. Nak cukup <berjaya laughs> dah ni. Okey, seterusnya. Uh, seterusnya, elemen soalan uh, utama yang boleh dijadikan uh, soalan iaitu daripada tajuk-tajuk ini. Okey dan bi umum alaf al la bi khusus asbab ini boleh dijadikan soalan daripada bentuk kaedah, kaedah. mengetahui kaedah mm -hmm. okey seterusnya jenis jenis nasakh dari sudut tilawah dan hukum jenis mutasyabih al, al alfas kemudian al ikhtilaf alfas alquran mm -hmm. okey dan seterusnya cara mengenali mengenali ayat nasikh dan mansukh cara mengetahui asbab anuzul an mm -hmm. okey dan seterusnya hikmah Penurunan Al-Quran dengan Sabah Ahruf. Hmm. Seandainya so, ini boleh dapat dikuasai oleh pelajar, uh -huh. saya tak bimbang, Aiman. Tak bimbang, eh? Tak bimbang. Oh, <laughs> Saya rasa tinggal nak masukkan jawapan je daripada tinggal apa nak yang saya susun. Eh, tinggal nak masukkan jawapan sahaja. Uh -huh. Yang ini mungkin dah boleh pergi 10 ke 20 markah. Ya, Begitu betul. Setiap, kan? Cumanya, Aiman, dekat sini pandangan ulama. Oh, yang ni nak tough sikit Ustaz. Kan? Ah, pandangan oh. ulama ini yang perlu pelajar fokus bukan hanya dalam bentuk point. Ah, pandangan ulama ini pelajar-pelajar perlu fokus uh, sebab pandangan ulama ini tidak boleh direka cipta dan juga dalil pun tidak boleh direka cipta yang baharu. Yeah. Okey, jadi pelajar-pelajar perlu ingat semua tajuk-tajuk ini mm -hmm. dan juga perlu ingat ...nama ulama' pada khilaf-khilaf tersebut. Oh, ada maknanya para ulama' ini kita kena tahu... ...dia punya latar belakang dan sebagainya. Ya, setelah. kita kena tahu nama uh, um, uh, ulama' yang khilaf pada tajuk-tajuk inilah... Okey Ustaz, hmm. uh, saya suka tengok bila Ustaz semangat dalam menyampaikan uh, <laughs> uh, penyampaian Ustaz pada hari ini. Jadi saya yakin dan percaya murid-murid pun kena semangat macam Ustaz juga dan one day uh, anda semua murid-murid kena jadi macam Ustaz, berjaya insya Allah. macam Ustaz. Sedikit Ustaz, kata-kata akhir daripada Ustaz, boleh? Boleh. Uh, saranan kepada murid-murid uh, kita tak lama lagi nak duduki peperiksaan. Silakan Ustaz. Okey, baik. Uh, yang terakhirnya uh, Ustaz nak nasihatkan fokus di saat-saat akhir ini apa yang telah Ustaz sampaikan dan Ustaz suka untuk pesan kepada calon-calon sebenarnya, mm -hmm. jangan, uh, lihatlah hari Ahad Khamis, Jumaat, mm -hmm. Sabtu dan Ahad, yeah. pastikan pelajar-pelajar ataupun calon-calon tidak tidur waktu peperiksaan ini. Allah. Maksudnya <laughs> sekarang 230 setengah hingga 4.45, 2.15 hmm. uh, minit, hingga 4.45 minit petang. Hmm. Di waktu ini, selama 3 hari, 4 hari ini, hmm. jangan tidur. Oh. Tetapi, setkan minda kamu untuk mempelajari dan mengulas perkara-perkara yang telah kamu pelajari ini. Okay. Supaya di waktu ini, minda kita telah pun uh, teriring, dah, dah biasa dengan jawapan-jawapan uh, yang kita nak. Uh, hmm. Teruskan dalam jawapan nanti Baik hmm. uh, Ustaz datang dari jauh nun Kedah sana datang ke sini Nak mengajar kita subjek Tafiz Al-Quran Moga setiap perjalanan Ustaz itu Diganjari dengan pahala Terima Amin. kasih uh, kepada murid-murid uh, Terima kasih kepada al fadhil Ustaz Kita dah berada di yes. akhir rancangan Kita akan uh, kembali lagi uh, selepas ini Dengan uh, subjek yang berikutnya uh, Sekian saja daripada kita Road to Success ST T.P.M. Ishrin, Ishrin. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dede TV K.P.M. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menduduki STPM 2020 pada tahun ini 2021 untuk anak-anak STPM khas buat anak anda Alia Sa'adah binti Anwar Sadat. Semoga beroleh kejayaan yang cemerlang dalam peperiksaan ini. Didoakan juga agar dipermudahkan segala urusan. Tidak dilupakan kepada semua warga pendidik yang bertukus numus mengajar mendidik anak-anak kami selama ini. Insya-Allah selamat maju jaya. Bitaufiq wan najah. Rahim saya berdoa kepada Allah agar anak saya Nurul Adila binti Hasan Nabakri berserta dengan rakan-rakannya yang menuntut di sekolah dengan agama Kedah yang juga merupakan pelajar pes pertama Tafis agar mendapat keputusan cermelang dalam peperiksaan STPM. Saya berdoa juga mereka mendapat keputusan yang baik dan mendapat tempat di pusat pengajian tinggi pilihan mereka semoga mereka mendapat kejayaan dunia dan akhirat. Amin. Saya Nur Azza binti Abdul Aziz, ibu kepada Muhammad Tasnim bin Masyukur, pelajar SMK Putrajaya yang merupakan pelajar aliran tahfiz STPM yang bermula pada tahun 2019. Sekarang beliau berada di semester 3. Besarlah harapan saya semoga uh, aliran ini menjadi asbab kepada cemerlangnya ahlak, cemerlang dunia akhirat dan juga berjasa kepada agama bangsa dan negara. Dan besar juga harapan saya mudah-mudahan aliran ini akan menjadi pemangkin kepada pembangunan dan kemajuan tahfiz negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.